Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi wa bihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala malam ni kita telah masuk ke malam 12 hari bulan Ramadan pada tahun ini dan alhamdulillah bersama-sama pada malam ni insya-Allah kita akan uh, melihat sinopsis serba sedikit daripada juzuk yang ke-12. Juzuk yang ke-12 uh, sempena kita telah memasuki Ramadan yang ke-12. Alhamdulillah malam ni dalam juzuk yang ke-12 ini, ini secara sinopsisnya kita akan melihat sinopsis saja kita tidak melihat keseluruhan daripada uh, setiap satu daripada ayat-ayat yang ada di dalam uh, juzuk yang ke-12 ini. Kerana uh, kepada saudara dan juga saudari, kepada tuan-tuan dan juga puan-puan Uh, yang berhajat untuk mengikuti setiap uh, content setiap isi daripada uh, muka surat al-Quranul Al Karim insya-Allah boleh uh, ke YouTube saya Dr. K Yusuf uh, insya-Allah di sana ada setiap muka surat daripada satu sehingga muka surat yang ke 904 insya-Allah. Jadi uh, boleh pergi ke sana untuk melihat setiap satu muka surat ni. so tuliskan saja nombor muka surat so anda akan dibawa kepada uh, muka surat uh, mushaf uh, tersebut dan kemudian mengikuti insya-Allah dalam lebih kurang 30 minit, insya-Allah 30 35 minit ataupun 25 minit insya-Allah. Pada malam ni kita akan melihat sinopsis sahaja daripada juzuk yang ke-12. Juzuk yang ke-12 ini dia mengandungi dua surah. Yang pertamanya adalah surah Hud dan yang keduanya adalah surah Yusuf. Surah Yusuf. Jadi kita melihat bahawa surah Hud ini Uh, sebahagian sese-sedikit satu ayat 1 sehingga ayat yang kelima daripada surah hud ini sebenarnya dah masuk kepada juzuk yang ke-11 yang telah kita lihat semalam nah, sebelum daripada ni jadi dalam uh, tetapi majoriti daripada surah hud ini iaitu ayat 6 sehingga ayat 123 adalah terletak di dalam juzuk yang ke-12 yang akan kita lihat yang telah kita baca yang bersama-sama kita akan baca pada malam ataupun hari 12 hari bulan Ramadan Surah Hud ini, Surah Hud ini walaupun namanya Surah Hud, tetapi sebenarnya dia menceritakan lebih daripada Nabi Hud alaihi salam. Dia bukan hanya menceritakan Nabi Hud sahaja. Dan kita melihat bahawa dia adalah Makkiyah, dia adalah Makkiyah, surah yang turun di Mekah dan turunnya adalah untuk menceritakan kepada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dalam keadaan Nabi kita pada masa itu dalam keadaan uh, ditekan, keadaan diseksa, keadaan susah kan. Uh, untuk mengajak kepada Islam menghadapi tentangan-tentangan yang dahsyat daripada orang Quraisy iaitu orang yang di mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membesar di tempat tersebut. Uh, jadi penentangan-penentangan ini a uh, uh, apabila diturunkan uh, surah Hud ini ayat-ayat yang berkenaan dengan surah Hud ataupun yang menceritakan tentang kisah nabi-nabi yang terdahulu sebagaimana yang ada dalam surah Hud ini dia menekankan, dia memberi inspirasi, dia menceritakan kepada nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Nabi-nabi yang terdahulu seperti engkau wahai Muhammad juga sebenarnya semua menerima tentangan-tentangan daripada umat-umat mereka. Tidak ada nabi-nabi ni yang diterima dengan permaidani merah, diterima dengan mudah kan. Orang boleh terima, uh, bangsanya boleh terima. Hanya satu saja yang mungkin kita akan tengok iaitu dalam surah Yunus, uh, Nabi Yunus alaihi salam diterima oleh kaumnya selepas daripada menolak. Ha, asalnya mereka menolak Nabi Yunus dan kemudian akhirnya mereka menerima Islam lebih daripada 100 ribu ataupun lebih sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Tetapi Nabi-Nabi lain, Nabi-Nabi lain semuanya mereka ini menghadapi penentangan. Ha, contoh yang disebutkan di dalam uh, surah uh, surah ini, surah Hud ini ialah contohnya ialah Nabi Nuh AS. Kemudian Allah Taala juga menceritakan tentang Nabi Hud alaihi Kemudian Allah Taala menceritakan dalam surah dalam dalam surah uh, apa ni surah Hud ini ialah tentang Nabi Saleh alaihi Kemudian tentang Nabi Ibrahim, kemudian tentang Nabi Syuaib dan kemudian tentang Nabi Musa. Dan begitulah uh, semua nabi-nabi terdahulu ini mereka menghadapi masalah iaitu penentangan, ketidak penerimaan daripada kaum mereka sendiri. Jadi oleh kerana itu secara tidak langsung nak memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai Muhammad Allah Taala berkata seolah-olahnya Allah Taala berkata kepada wahai Muhammad e, jangan kamu susah hati kerana kelak apa-apa saja apa-apa saja yang dibawa daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kaum nabi-nabi terdahulu juga akan mendapat penentangan nah, tetapi tetapi akhirnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan eh, dalam surah Hud ni ialah pengakhiran kepada setiap daripada uh, um, uh, setiap daripada rasul-rasul tersebut. Memang rasul-rasul ini bersusah payah. Nabi Nuh alaihi salam 950 tahun berdakwah kepada kaumnya tapi akhirnya dia ditolong oleh Allah Subhanahu taala dengan banjir yang besar dan menenggelamkan, melemaskan, mematikan semua sekali orang-orang yang tidak menerima dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Begitu jugalah dengan nabi-nabi uh, yang lain. Nabi Hud alaihi salam. Allah taala hantar uh, apa ni? Malah petaka bala kepada kaumnya dan mematikan semua kaum dia begitu juga nabi saleh begitu juga nabi ibrahim begitu juga dengan nabi Shu'aib begitu juga dengan nabi musa AS Allah taala matikan firaun di dalam air jadi nampak tak bahawa semua sekali semua sekali apa yang ada di atas muka bumi di keliling kita ni adalah merupakan uh, uh, makhluk Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala boleh gunakan untuk menghancurkan manusia itu sendiri manusia ini sebenarnya adalah kecil sahaja jika dibandingkan dengan apa yang ada di diri mereka makhluk-makhluk lain lebih besar bukit, bukau, air, laut, udara dan sebagainya itu semua tu menjadi tentera-tentera Allah sebagaimana yang berlaku kepada kisah Nabi-Nabi yang terdahulu ini dan akhirnya mereka ini dihancurkan jadi memberi isyarat secara tidak langsungnya wahai Muhammad istiqamahlah kamu istiqamahlah kamu sentiasa bersabar sentiasa menjaga solat sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat 112 hingga ayat 115 di dalam surah Hud ini Allah Taala kata kepada Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam bersabarlah kerana Allah Subhanahu Wa Taala pasti akan menolong nabi-nabinya Allah Taala tak akan biarkan begitu sahaja itu uh, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala apa yang terkandung lebih kurang di dalam surah Hud Uh, uh, dalam juzuk yang ke-12. Kemudian selepas daripada itu beralih pula uh, juzuk yang ke-12 ini beralih pula kepada satu surah yang lain iaitu surah Yusuf. Surah Yusuf ini diturunkan disebutkan oleh para ulama dikatakan turun uh, pada akhir-akhir Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah al-Mukarramah iaitu dan dikatakan ialah pada tahun yang ke-10 pada tahun ke-10 ketika klimak Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi penentangan daripada orang Quraisy dan juga orang Taif. Jadi Nabi dah habis habis ke Mekah kemudian Nabi pergi ke Taif. Nabi pergi ke Taif Nabi juga ditolak oleh orang Taif. Ha dibantai. Ha, bukanlah diterima dengan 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 mudah. Jadi akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa lari meninggalkan Taif dan nak masuk ke Mekah pun susah. Ha, jadi keadaan-keadaan ini me, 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 menyedihkan Nabi. Sallallahu Alaihi Wasallam sebab tu dipanggil tahun inilah tahun Al-Huzni. Uh, istrinya Khadijah uh, telah meninggal dan kemudian Abu Talib juga telah meninggal. Bapa saudaranya yang walaupun kafir tetapi menolong Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pergi ke Taif pun ditolak oleh orang-orang Taif. Jadi ketika keadaan dahsyat inilah maka dikatakan oleh ulama-ulama tafsir turunnya surah Yusuf ini. Jadi surah Yusuf ini kalau kita boleh katakanlah eh bahawa setengah ulama mengatakan dengan mudahnya dia ialah seperti huruf W. Huruf W iaitu daripada atas turun ke bawah kemudian naik ke atas kemudian turun ke bawah kemudian naik ke atas kembali. Apa yang dikatakan huruf W ni Iaitu yang pertamanya surah surah Yusuf ni ni surah Yusuf ni adalah lengkap menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf daripada kecil sampailah kepada dia menjadi menteri di negeri Mesir. Ha, Nabi Yusuf ini sebenarnya adalah sebelum daripada Fir'aun ha, Nabi Yusuf ni sebelum daripada Fir'aun sebelum daripada Nabi Musa dan sebagainya jadi raja-raja pada masa itu yang memerintah Mesir bukanlah Fir'aun tetapi mereka adalah raja-raja tidak disebutkan oleh Allah SWT dalam surah Yusuf ni sebagai Fir'aun tapi disebutkan sebagai Raja Mesir jadi so, Nabi Yusuf ni kisah Nabi Yusuf ni hanya terdapat di dalam surah ini sahaja dan ada satu lagi tempat di dalam Al-Quran menyebutkan tentang nama Nabi Yusuf tapi tidak diceritakan dengan detail hanya disebutkan sahaja sepintas lalu tentang kis, tentang Nabi Yusuf alaihissalam tetapi cerita yang detail tentang Nabi Yusuf ada di dalam surah ini sahaja dan surah ini adalah dikatakan oleh ulama' sebagai satu gambaran bagaimanakah jika kita nak menceritakan tentang kisah seseorang apa yang penting apa yang tak penting dan bagaimana cerita kita tengok dalam surah Yusuf ni apa yang berlaku di antara uh, Nabi Yusuf dan juga isteri Aziz Mesir. Isteri pembesar negeri Mesir yang dikatakan namanya Zulaikha. Itu adalah pendapat uh, daripada ulama lah uh, yang berdasarkan kepada hadis-hadis yang uh, adalah dikatakan kuat dan tak kuat dan sebagainya. Tetapi yang dalam Quran sebut adalah nam, tidak disebutkan namanya tetapi dia adalah isteri kepada pembesar negeri Mesir. Jadi berlakulah Uh, kisah uh, di antara Nabi Yusuf kerana isteri ini sangat cinta kepada Yusuf kerana cinta, Nabi Yusuf ini sangat lawa. Jadi dalam kisah tersebut cara Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan adalah nak menunjukkan kepada kita, mengajar kepada kita bagaimana nak menceritakan satu perkara itu yang walaupun mungkinlah mengandungi unsur-unsur kita kata yang susah untuk ni kan diceritakan tetapi bagaimana Allah Taala menceritakan dengan penuh sopan dan dan seterusnya lah. Jadi kisah Nabi Yusuf di dalam dalam surah Yusuf ni ni dia penuh start daripada kecil dia bermimpi kemudian tu dia bercerita kepada ayah dia dan kemudian tu dia didengki oleh saudara-saudaranya dan kemudian dicampakkan ke dalam perigi Aa, dengan anggapan dia akan matilah tetapi akhirnya dia diambil oleh orang yang lalu daripada perigi tu kemudian dijual di negeri Mesir dan kemudian dia ni berada di rumah jadi itulah dia kata dia maknanya daripada atas disayangi disayangi oleh uh, ayahnya kita ke atas kemudian turun ke bawah W tu iaitu ketika berada dalam perigi kemudian naik ke atas iaitu berada di rumah rumah pembesar negeri Mesir kemudian jatuh balik sebab selepas daripada tu dia dipenjarakan Aa, jadi jadi Selepas daripada tu cerita ni dia naik balik selepas daripada penjara tu dia dipanggil oleh raja kerana dia dapat mentakbirkan mimpi. Ha, jadi kisah ini kisah ini adalah kisah seperti huruf W lah. Jadi kisah ini uh, secara tidak langsungnya menceritakan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahawa setiap daripada uh, kesenangan itu mesti ada kesusahan. Ha, mesti melalui kesusahan sebelum daripada masuk kepada kesenangan. Ha, jadi perkara ini Uh, secara tidak langsungnya diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam uh, surah ini uh, apa ni melalui kisah Nabi Yusuf. Jadi ia memberi memberi semangat kepada kita. Jadi ada beberapa perkara lagi yang ada dalam kisah dalam kisah Nabi Yusuf ni iaitu Nabi Yusuf begitu bersemangat sekali dan sentiasa berdakwah. Berdakwah, mengajak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak kira di mana dia berada sama ada dalam penjara ke sama ada menjadi raja ke sama ada menjadi pembesar ke sama ada di hadapan sesiapa saja ha, dia akan bekerja untuk menyampaikan dakwah kepada manusia. Jadi itu adalah satu contoh uh, yang disebutkan oleh Allah Taala dalam surah Yusuf ini dan setakat itu kita berhenti kita tengok insyaallah kita akan sambung pula di dalam juzuk yang ke-13 uh, apa ni surah Yusuf ini uh, dia hanya berhenti pada ayat 1 ayat 52 insyaallah. Ayat 53 dan seterusnya sampai 100 lebih itu adalah akan berada di dalam juzuk yang ke-13. Jadi insyaallah setakat itu saja ringkasan kepada juzuk yang ke-12. Moga-moga Allah Subhanahuwataala akan memudahkan kita untuk membaca al-Quran al-Karim setiap juz, setiap surah, setiap malam, setiap hari sepanjang bulan Ramadan al-Mubarak ini. Moga-moga Allah Subhanahuwataala akan memberikan pahala kepada kita semua yang dengan limpahan yang sangat-sangat banyak dengan keikhlasan kita. Jangan lupa untuk sharekan uh, video ini dan jangan lupa untuk like untuk uh, follow insyaallah. Setakat itu saja aku Lukoli Hazawi. Astagfirullahalazim. Li wa nakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.